Yes, pada 30 hari bulan 3 itu antara tahunan kita mengumpulkan jamuan. Jadi semasa jamuan tu kita telah mengumpulkan sedikit dana untuk tabung lahad itu. Small contribution kepada saudara Ali Ahli, okay, kepada tabung lahad itu. Okey, jadi kita dengan sukacitanya dimanggil Cik Syariman daripada bahagian korporat untuk menerima cek daripada saudara sebanyak RM16,000 untuk disalurkan kepada tabung wira Lahad Datu. Terima kasih. Terima kasih ucapkan kepada pihak antara apa inisiatif yang lakukan untuk apa sama-sama kita membantu gerak-gerak kita, dan khususnya bagi siapa yang ada ni bekas-bekas sekolah sendar tapi tak sempat nak apa-apa daftar dan juga nak bersama-sama laman web, mungkin ada sebarang laman web yang boleh dikongsikan untuk saudara. Okey, sebab setakat ni kita telah mengeluarkan pelajar sebanyak 8,000 orang daripada sekolah dan lebih daripada 2,000. Pada yang belum daftar boleh pergi ke website kita www.sedara.com, okay, dan juga ataupun di Facebook, di Sedara on Facebook, okay, dan boleh daftar online juga. Jadi bersama yang ini bersama-sama terus apa dengan motor ni lah, dengan motor untuk melakukan sekolah tak tidak sudah terlepas apa tu dah tahun-tahun, tapi bersama boleh turut menyumbangkan sesuatu di sekolah. Kata tempat jatuh lagi dikenal ke? Ya, dan selesai kita nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Cik Syariman dan juga Cik Muhammad Khadir Abdullah, YDP Sedara, yang pun kita tulis hari ini dan khusus eksklusif di Malaysia hari ini menyampaikan bantuan tabung wira. Terima kasih.